ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa li kafatil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi tabi'in bi ihsan ila yaumiddin wa khususan ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ikhwanina wa li akhwatina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masarikil ardi wa magharibiha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq wan nasiril haqqi bil haqq wal adi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma arnal haqqa haqqan warzuqna ittiba'anal batilan batila warzuqna tinaba. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah ta'ala fil kitabil aziz ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, syukur pada Ta'ala, dengan izinnya, limpah dan kurnianya, Allah masih pilih kita lagi untuk sama-sama mentaati perintahnya. Perintah yang wajib, yang sekejap tadi sama-sama kita dah tunaikan. Dan begitu juga yang sunat-sunat, sama ada sunat yang mengiringi yang fardu maupun puasa sunatnya tahniah. Saya ucapkan kepada tuan-tuan sekalian yang sudah mula puasa 6 di bulan Syawal, khususnya hari ini hari Senin, dan pagi hari raya 8.30 kita mula sembahyang solat Idul Fitri. Kemudian khatib duduk naik atas mimbar. Juga khatib ada memberi pesanan kepada kita, dinasihatkan kepada kita tentang ibadat puasa sunat. Man shoma Ramadan thumma atba'u sitta min Syawal kana kasiyamidah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, khatib sebut ke atas mimbar hari itu, siapa yang puasa penuh di bulan Ramadan, sama ada 29 ataupun 30, kemudian diikuti puasa 6 di bulan Syawal, maka digandakan pahalanya, diganjarkan pahalanya bagi mereka yang mengerjakannya umpama puasa sepanjang tahun 365 hari. Saya serulah tuan-tuan ya, untuk diri saya sendiri ni yang pertama, biar nanti saya cakap tak serupa bikin. Saya seru untuk diri saya sendiri terutamanya, dan kepada tuan-tuan hadirin dan hadirat, tolong jangan lepaskan peluang puasa 6. Boleh tuan-tuan InsyaAllah tuan-tuan. Ni dah boleh mula lah ni, mula hari Senin tadi. Sebab dah mula, dah habis kuih raya pun. Dan nanti dah akhir, rumah terbuka banyak, sayang nak tinggal.
Sayang nak tinggal, rumah terbuka, kawan-kawan panggil. Kita dah tahu dah. Kalau ada surau terbuka, tempat kita ni makanan subhanallah. Waktu itu dah tak sanggup rasanya kita nak buat puasa 6 sebab makanan terlalu banyak. Sekarang lama sekarang tuan-tuan. InsyaAllah tuan-tuan, apa yang diperintahkan Allah dan Rasul tu hikmahnya begitu besar tuan-tuan. Tuan-tuan nampak macam alah, sunat je ustaz, sunat je. Tapi cuba jom sama-sama kita ambil berat supaya jadi amalan kita, kok jadi amal soleh kita tuan-tuan di dalam kehidupan kita. InsyaAllah mudah-mudahan kalau kita buat tuan-tuan, kita pun tahu ustaz-ustaz bulan Ramadan lepas cerita tentang di dalam surga ni ada sebuah pintu yang namanya pintu Ar-Rayyan. Pintu Ar-Rayyan ini akan mencari-cari pada orang yang berpuasa. Mana orang yang berpuasa ni? Mana orang yang berpuasa ni? Dia cari. Di dalam surga ada namanya sebuah pintu, namanya pintu Ar-Rayyan. Dia akan mencari-cari orang yang berpuasa untuk masuk ke dalamnya. Tahniah makcik yang sudah berpuasa 6. Hari ni hari Isnin. Dan siapa yang masuk ke dalam Ar-Rayyan tadi, baru masuk saja tuan-tuan, baru masuk. Sebab di dalam Ar-Rayyan ni kaedah sebutan kata ulama, jenis mata air ataupun pengaliran sungai, tempat yang mengalir. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, siapa yang dapat masuk di dalamnya, baru masuk dah hilang dahaga. Bila dah dapat minum air pula di dalamnya tuan-tuan, air yang dapat kita minum di dalamnya, dia tidak akan haus selama-lamanya. Iaitu tuan-tuan, siapa yang masuk ke dalam pintu yang dikatakan Ar-Rayyan tadi, tak akan haus selama-lamanya, walau hanya sekedar minum seteguk. Jadi jomlah sama-sama tuan-tuan kita amalkan puasa 6 di bulan Syawal ni. Ustaz bolehlah tak kerja, kami bekerja ustaz. Kami bekerja. Nak 1000 dalih, nak 1000 daya, tak nak 1000 dalih. Susah memang puasa 6. Susah. Sungguh-sungguh susah tuan-tuan. Sebab puasa sunat je. Tapi jom cuba biasakan, paksakan diri kita. Jom kita paksa. InsyaAllah tuan-tuan, jadi tabiatnya besok. Bila dah kita paksa, dia jadi tabiat, lama-lama dia jadi ibadat. Ada ilmu tuan-tuan, kita tahu kaedah ganjarannya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, saya menyeru kepada yang tua maupun yang muda lah. Tak payah susah hati nak berbuka. Makan sebiji tamar pun jadi. Sebiji tamar. Tuan-tuan, bermula daripada sekarang dah boleh mula dah. Yang terbaik 2 raya, hari Khamis tu hari jatuh hari Khamis. Hari Rabu raya dah. 2 raya dah boleh mula. Esok hari Selasa habis. Hari Rabu dah raya 7. Orang lama dulu kata raya ketupat. Ada. Hari Rabu dah habis dah, tak ada puasa lagi dah. Yang puasa 6 di bulan Syawal yang mula pada hari Khamis. Tuan-tuan, jomlah sama-sama dah kita lakukan. Biar orang lain makan minum, biarkan. Biarkan tuan-tuan, mereka makan minum, jangan hiraukan. Kita ikut dan kita je. Kita tahan-tahan. Tak payah nak cakap dengan orang lain.
saya hari ni puasa. Ada? Tak payah nak cerita, kecuali orang ajak gaduh. Ada? Dah senyap-senyap je. Boleh tuan-tuan Boleh tak kita buat sama-sama InsyaAllah. InsyaAllah tuan-tuan. Bahasa kasarnya tak mati tak? Tak mati dengan puasa 6. InsyaAllah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Baik. Kita sambung kitab kita yang saya tandakan sampai muka surat yang ke-94 bawah tu. Masa bulan Ramadan tadi kita baca muka surat 94 bawah sekali, yang tulisan dia besar sikit. Dan apa kata pengarang kitab kita ni? Kita masih menceritakan akhirat suatu kehidupan yang kekal. Wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat itu kekal abadi. Tuan-tuan, apa katanya? Kisah seorang musafir yang menumpang tidur di rumah rakannya yang mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni kawan si musafir itu adalah ahli surga. Dia kata, yang musafir ni kata ahli surga, sedangkan dia tengok amalannya tak seberapa pun. Tak adalah bangun sampai banyak kali solat, dia tengok lebih kurang macam tu. Tak ada pun baca Quran sampai berzuzu-zuzu, tak ada pun dia tengok macam tu. Kita tengok kisahnya apa yang disebut ni. Si musafir yakni memperhati sikap yakni perangai dan perbuatan kawannya itu selama 3 malam berturut-turut. Orang yang bermusafir tadi tengok kawannya yang bersama, yang dikatakan oleh Rasulullah, dia kata dia tu ahli surga. Tidak banyak beza dengan apa yang diamalkan olehnya. Dia kata lebih kurang aja pun dia tu dengan aku. Setakat bangun pukul 5.45 tahajud, tutup dengan witir 1 sama dengan saya. Lebih kurang macam tu kok. Duk bahasa kita sama aja dengan saya, dia kata lebih kurang. Dan kalau kita cakap macam tu lah, lebih kurang nak bagi mudah faham kita. Apa katanya? Setelah bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda menjawab bahawa kawannya itu melakukan perkara si musafir, perkara yang si musafir tadi yakni tidak nampak. Yang orang musafir tadi tak nampak apa yang dilakukan oleh kawan yang dikatakan ahli surga tadi. Tuan-tuan, tidak nampak. Sebelum tidur dia memohon yakni keampunan bagi dirinya. Sebelum tidur dia memohon keampunan bagi dirinya. Ada tak kita baca doa sebelum tidur? Dia memohon keampunan bagi dirinya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, dan anak istrinya. Ada tak sebelum tidur kita minta keampunan untuk anak-anak kita dan isteri-isteri kita? Ada? Ini pengajaran bagi kita ni. Kadang kita tak minta pun doa, kita tak doakan pun. Dan Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana taqabbal doa, tak ada pun kadang. Yang kata ahli surga ni tadi, bila dia sebelum tidur dia akan memaafkan, memohon keampunan untuk dirinya dan anak dan istrinya. Katanya tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, keluarganya, sahabat handai dan jirannya. Kita terlalu benci dengan jiran terkadang. Jiran kita asyik musuh kita je, terlalu benci. Kita tak pernah mendoakan untuk jiran kita, tak pernah mendoakan. Bahaya ni. Kan baru-baru ni saya sebut 3 doa yang Jibril alaihissalam minta, yang Allah Ta'ala perintahkan tu. Jibril berdoa pada 1 Syawal. Tuan-tuan nak kena ingat ni doa Jibril. Dan yang mengaminkan Nabi SAW. Ibu-ibu ingat yang saya sebut baru-baru ni? Ada tuan-tuan? Salah satunya dia kata, orang yang berselisih faham, kata Jibril, ya Allah, jangan kau terima amalan mereka yang beramal pada bulan Ramadan. Waktu itu doa tu diperintahkan pada 1 Syawal. Jangan kau terima
Amalan mereka ini yang beramal pada bulan Ramadan, yang mereka ini berselisih sesama dia enggan saling untuk bermaaf-maafan. Sampai mati aku tak maafkan kau. Dah geram betul aku tengok dia tu. Kucing dia asyik berak kat rumah kita je, contoh. Bila kucing tak reti masukkan kandang. Besok kalau nampak memang kurang ramas perempuan ni. Macam yang dicerita tu. Ada satu cerita tu yang viral tu. Tuan-tuan pasal kucing. Ada. Jiran tadi macam tu. Tuan-tuan, enggan saling bermaaf-maafan, asyik bermusuhan aja. Ini kata pengarang kita ni, kita doakan jiran kita keampunan. Oh, Masya Allah. Boleh ke tuan-tuan? Kita doakan jiran kita yang lama kita bermusuh kadang dah. Ampunkan dia ya Allah. Dan saya semalam bawa jemaah nak pergi ambil beg ke pejabat. Dah beg umrah, besok hari Rabu nak terbang. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ada motor laju, motor besar laju sangat, duduk tengah. Saya dengan serta-merta saya cakap, tuan-tuan, ya Allah selamatkanlah dia sampai ke rumahnya. Ada jemaah tadi tanya, tuan-tuan, ustaz doakan siapa? Doakan orang naik motor tadi. Saya cakap macam tu. Kenapa didoakan macam tu? Ya biar dia selamat. Mungkin bini dia nak bersalin kat rumah, dia laju-laju cepat-cepat. Saya kata macam tu. Ada pula bini nak bersalin, mana tahu dia nak laju. Janji kita doakan dia berselamat. Saya kata macam tu. Ini kan jiran kita. Kata pengarang kita ni, tuan-tuan, yakni keluarganya, jirannya tadi, sahabat andai dan jirannya. Seterusnya dia kata seluruh kaum muslimin dan muslimat yang masih hidup dan juga yang sudah mati. Kita doakan untuk muslimin dan muslimat keseluruhannya. Ada tak pernah kita memohon yang macam ni? Kalau ikutkan orang ni kata biasa je pun, ibadatnya tak seberapa banyak pun, tapi kata Rasulullah, tuan-tuan, katanya dia ni ahli surga. Macam mana tu? Inilah ceritanya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yang seterusnya dia kata, dia juga yakni memaafkan segala salah silap sesiapa saja, satu persatu yang telah yakni melakukan kesalahan terhadapnya. Dia maafkan semua. Ada. Alah, dia tu ada maunya tu, nak dekat-dekat nak minta maaf. Macam tu pula dah. Orang nak minta maaf sungguh-sungguh. Dan nak jadi kekasih Allah, nak jadi orang yang dikasihi Allah, tiba-tiba kita kata alah ada maunya tu. Tak boleh macam tu. Dan kata pengarang kita ni, tuan-tuan muslimin, dan itu semua dilakukan sebelum tidur. Dilakukan sebelum tidur. Tuan-tuan, kita buat semua sebelum tidur. Anak, isteri kita, adik-beradik kita, semua dah kita maafkan, muslimin dan muslimat yang masih hidup maupun yang sudah mati. Ada, kita maafkan. Rupa-rupanya nak jadi ahli surga tadi disebutkan sedemikian, tuan-tuan. Yakni dia kata dilakukan sebelum tidur di biliknya, di mana si musafir yakni tidak mengetahui atau menyedarinya. Yang musafir tadi tak tahu apa yang dia buat, amalan apa yang dia buat. Nak kata sembahyang banyak, tak adalah sembahyang banyak sangat. Rupa-rupanya itu yang dia buat. Ahli surga, tuan-tuan. Kita macam mana? Kita macam mana? Ya. Tuan-tuan, jom sama-sama, tuan-tuan, kita buat benda perkara-perkara macam itu pasal dia suruh dampingi orang-orang yang hati, orang yang alim, orang yang nak mengajak kepada. Kata ulama, tuan-tuan, nak baik ni jalannya dua. Nak jadi baik jalannya dua. Dengar molek-molek. Nak baik ni ada jalannya dua je. Yang pertama, jaga makanan yang baik-baik. Jaga makanan yang baik-baik. Jangankan yang haram, yang bersebahak pun tak boleh. Suruh makan yang baik-baik, tuan-tuan. Dan
Jangankan yang haram, yang sebahat pun tak boleh. InsyaAllah dia akan jadi baik. Yang kedua, dia kata cari kawan yang baik-baik. Kawan dengan Tok Imam, kawan dengan Haji Razak, kawan dengan anaknya, kawan dengan orang masjid surau, kawan dengan orang masjid surau. Cari kawan yang baik-baik, dia akan jadi baik. Yakinlah tuan-tuan. Yakin tak? Yakin. Ada? Yakin. Jaga makanan kita yang baik-baik, makan yang baik-baik, dan cari kawan yang baik-baik. InsyaAllah jadi baik. Nak jadi jahat pun kata dua juga. Nak jadi jahat pun dua juga, katanya. Nak jadi jahat ni banyak makanan yang tak baik, makanan yang bersebahat, makanan yang haram, dia akan jadi jahat. Dan berkawan dengan orang yang jahat akan ikut jadi jahat, akan ikut jadi jahat. Tu tuan-tuan, jom apa yang diajarkan oleh pengarang kitab kita ni kita ikut. Supaya apa? Macam mana tadi dia jadi ahli surga? Rupa-rupanya kerja dia sebelum tidur yang si musafir tadi tak tahu, dia maafkan semua kesalahan orang lain. Allahu Rabbi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, dia maafkan semua kesalahan orang lain. Kita macam mana pula? Baik, yang seterusnya, dengan perbuatan saja tidak mencukupi, dan memang yakni manusia tidak mampu mencari bekal dengan kekuatan fikiran atau fizikalnya. Tak mampu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, ada ini yang disebut oleh pengarang kitab kita ni, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Itu pasal macam mana caranya tuan-tuan kita nak menuju jalan untuk kita berdamping dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk kita dekat dengan Allah Ta'ala. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ada 4 perkara jalan untuk kita berdekat dan mendampingi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, jalannya kata ulama, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, memiliki yakni kepatuhan pada Allah Ta'ala. Patuh apa yang diperintahkan, taat apa yang diperintah, tinggal apa yang dilarang. Dan sama ada yang haram maupun tuan-tuan yang makruh-makruh. Taat sama ada yang fardu maupun yang sunat-sunat kita buat, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Yang seterusnya dia kata menyerah diri, yakni pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang seterusnya kata tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sentiasa mengosongkan hati daripada cinta, daripada kita tidak cinta kepada Allah Ta'ala. Kosongkan hati kita. Macam mana cara mengosongkan supaya kita tidak ada rasa cinta kepada Allah Ta'ala, supaya banyak cinta kita kepada Allah Ta'ala? Kosongkan hati kita dengan cara macam mana? Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, dengan rasa kita beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, meyakini apa yang memang diperintahkan untuk diimani. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yang seterusnya dia kata mengenali Allah dari segi nama-namanya, sifat-sifat Allah Ta'ala. Kenal kita dan bahasanya Allah tu Tuhan yang mencipta kita. Untuk itu kita yang dicipta ni Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran, afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Apakah kamu ni mengira bahasanya aku jadikanmu ini hidup di muka bumi ni hanya untuk main-main dan kamu tidak akan dikembalikan kepadaku? Allah Ta'ala kata mesti akan dikembalikan kepada Allah Ta'ala. Samping itu nanti selepas Isyak nanti kita baca allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan Allah hanya nak perintah, nak nampak kita tuan-tuan
Nak lihat kita siapa yang terlebih baik amalan mereka. Tak. Jadi siapa yang terlebih baik agak-agak? Orang lain ke kita? Mesti kita buat kajian tu tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Seterusnya tuan-tuan, rajin kita beribadah. Ada ibadah yang kita lakukan bulan Ramadan, baca Quran, jangan berhenti. Jangan lepas Ramadan ni kita dah tak baca Quran, tak mau. Tuan-tuan, kita teruskan baca Quran. Dah, teruskan baca Quran. Orang tuan-tuan yang baca Quran ni tuan-tuan, di dunia seorang anak yang membacakan Quran setiap hari, lebih-lebih kita niatkan untuk kedua ibu bapa kita tuan-tuan. Ibu dan bapa kita akan dipakaikan mahkota di sana. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, saya dah pernah cerita dulu. Seorang lelaki hanya penjual daging kerjanya tuan-tuan. Rupa-rupanya bila ditunjukkan mimpi seorang ulama, tuan-tuan, apa kerja dia? Rupanya kerja dia hanya baca Quran selepas jual daging. Baca Quran, baca Quran, baca Quran. Patutlah tuan-tuan, seorang tua di akhirat sana tuan-tuan nampak kelihatan rileks, tenang. Orang lain mencari-cari, tak henti-henti mencari, umpama bekerja membanting tulang, tak henti-henti. Rupa-rupanya bila dikaji si anak tadi tuan-tuan, kerja dia di dunia tuan-tuan baca Quran selalu. Kita dah tinggal Quran dah. Belum mula lagi Al-Baqarah. Dah mula tak? Dah mula lagi Al-Baqarah tuan-tuan. Habis khatam Ramadan semalam, mula lagi dah Al-Baqarah. Jangan kita terhenti. Ibadat yang kita lakukan, termasuk ibadat-ibadat sunat. Apa contohnya? Solat witir. Witir jangan berhenti bulan Ramadan saja. Tidak bulan Ramadan pun nak kena kerjakan. Takut tertinggal lepas isyak, nanti kita boleh buat. Tuan-tuan, amalan-amalan amal ibadah yang lain yang kita teruskan tuan-tuan. Sedekah kita, jangan sekadar bulan Ramadan. Bila diseru ini dan itu, buat moreh, memang itu yang terbaik. Sebab ganjaran pahala yang sunat jadi fardu, yang fardu digandakan sampai 700 kali lipat ganda bulan Ramadan. Itulah tuan-tuan training kita, universiti kita, untuk kita bawa hari ini ke 8 Syawal. Hari ini 7 ke 8 Syawal? 7 Syawal. Tuan-tuan, kita teruskan sedekah, kita teruskan menderma, kita teruskan balik nanti baca Quran, kita teruskan solat witir kita. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dan yang keempat, mencintai, yakni sesama muslim. Kita rasa cinta sesama muslim. Tuan-tuan, kita rasa cinta macam mana? Elok kita tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian memberi makan kepada mereka yang kelaparan. Contohnya daripada kita solat tahajud satu malam penuh, daripada kita bersedekah, dan daripada kita melakukan kebaikan yang lain, kita support mereka yang kelaparan untuk memberi makan minum mereka. Contohnya tuan-tuan muslimin dan muslimat mencintai, tuan-tuan menjalinkan cinta sesama manusia tadi. Jangan bulan Ramadan saja anak-anak yatim kenyang kita bagi baju baru dan makanan. 7 Syawal mereka sudah tidak ada makanan. Tak mau macam tu. Nak kena kita teruskan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, itu yang disebut oleh para alim ulama tadi tuan-tuan. Dia kata bukan yakni diperolehi dengan juga memohon rahmat kepada Allah Taala. Dengannya banyak yakni meminta ampun dan kemaafan daripada Allah Taala atas segala dosa dan salah laku di sisi Allah Taala. Minta ampun kepada Allah Ta'ala atas dosa yang kita lakukan yang lepas-lepas. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, semalam tuan-tuan sembahyang waktu zuhur, saya dengar cerita daripada anak laki saya dan bini saya. Malu kadang tengok. Dia kata, iyalah orang perempuan sembahyang di belakang mesti nampak. Khusyuk tak khusyuk tu nombor 2 lah, tapi nampak tadi nampak lah.
seorang pakcik baling kursi yang lipat tu ke belakang dalam sembahyang. Dan bila lepas sembahyang, dia bising, budak-budak ni kalau tak nak sembahyang elok-elok, suruh balik je. Itu pasal aku baling pakai kursi. Sembahyang dia boleh baling kursi kat orang. Sembahyang, lepas sembahyang dia bising. Oh, pakcik ni rupanya yang baling kursi tadi. Kita tak tahu jadi tahu. Tuan-tuan, mana rasa cinta kita mencintai sesama manusia tadi? Anak-anak tadi tuan-tuan, tak boleh selesai kita baling dengan kursi macam tu, tak boleh selesai. Cuba tuan-tuan baling yang sana tu, besok dia akan buat lagi. Tapi kalau kita bagi tahu, "Dek, jangan bising, nanti solat baik-baik ya," dia akan ikut. Tak selesai kalau kita baling dengan kursi tadi. Tuan-tuan, mana rasa cinta kita sesama manusia? Nak jadi tuan-tuan orang yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala tadi, itu yang disebutkan. Dan untuk itu tuan-tuan diminta kita untuk banyak memohon ampun dan berdoa, doa-doa mustajab sesamanya dan selepas solat. Doa mustajab ni salah satunya doa selepas solat. InsyaAllah jangan tak berdoa selepas solat. Doa tuan-tuan, minta kepada Allah Ta'ala. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan berdoalah kamu, niscaya akan kuperkenankan. Doa macam selepas azan. Tuan-tuan, kata Nabi, mustajab doa ni paling mustajab bainal azan wal iqamah, antara azan dan iqamat. Itu banyakkan kita berdoa. Banyakkan berdoa waktu selepas azan dan iqamat. Mustajab doa. Tuan-tuan, itu pasal orang yang menunggu azan ni tuan-tuan, mendengar laungan azan, menjawab azan tuan-tuan, salah satunya orang yang paling mudah jalannya untuk masuk ke surga. Kata ulama, akan dimudahkan jalan menuju ke surga orang yang menyaut seruan azan. Dia memang menunggu waktu solat. Saya dah sebut dulu, mudah nak masuk surga. Jadi kata pengarang kita ni, doa-doa mustajab semasa sesama, dan dia kata selepas solat. Doa yang dibuat dengan yakni penuh khusyuk dan tawaduk. Doa qiyamul lail di tengah malam, doa di Arafah. Doa kita tengah malam tadi waktu qiyamul lail, dan doa di Arafah. Tuan-tuan, doa tu mustajab. Nak kena berdoa mengangkat tangan malam tuan-tuan. Dan anak panah malam ni tuan-tuan beracun, berbisa. Berdoalah mengangkat tangan waktu malam. Lepas tahajud kita doa, minta kepada Allah Ta'ala, "Ya Allah, ya Tuhanku, segala puji-pujian hanya bagimu ya Allah. Segala puji-pujian di langit dan di bumi hanya bagimu ya Allah." Bahasa Melayu, "Ya Allah, janjimu benar ya Allah. Pertemuanku yang mesti denganmu itu benar ya Allah." Doa aja minta kepada Allah Ta'ala. Bahasa Melayu. "Surga nerakamu itu benar ya Allah. Hari qada dan qadar itu benar ya Allah. Hari pembalasan itu benar ya Allah. Al-Quran yang kau turunkan itu benar ya Allah. Para malaikat-malaikatmu benar ya Allah. Nabi Muhammad yang kau utus sebagai Rasul kami itu benar ya Allah. Untuk itu wahai Allah, aku telah beriman dengan apa yang telah engkau turunkan. Ampunkanlah aku ya Allah." Itu disuruh minta ampun. Ampunkan wahai Allah. Azan dulu. Minta kepada Allah Ta'ala, jangan tak minta.
dah. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi barik wasallim. Allahumma rabb hadhihi wa tamatu salatu qaimah ati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ra'afu maqam innaka la. Muslimin dan muslimat sekalian, semua sikit aja, 5 minit lagi kita habiskan muka surat tu. Apa kata pengarang kitab ni? Apa yang diusahakan dan diterima sebagai bekalan, maka itulah saja bekal yang akan dibawa ke dalam akhirat. Maka apa yang kita usahakan di dunia ni, itulah yang bekalan yang kita bawa nak ke negeri akhirat. Tuan-tuan, macam kita nak bermusafir, musafir ke mana-mana pun tuan-tuan nak kena bekalan. Bawa makanan ini itu, pakaian cukup, duit cukup. Macam itulah bekalan kita nak balik ke akhirat, nak kena cukup. Tapi mana-mana yang kata pengarang kitab ni, yang kita usahakan di dunia, itulah yang kita bawa. Namun mereka kalau tidak berusaha, tuan-tuan, apa yang nak dibawa bekalannya? Tak ada bekalan yang nak dibawa. Kita fikir-fikirkanlah tuan-tuan. Biar sedikit. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Tuan-tuan, biarpun sikit, balasannya dibalas dengan kebaikan. Kalau jahat, biarpun sekecil zarah, dibalas dengan kejahatan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, untuk itu mana boleh sama tuan-tuan orang beriman sama orang yang kufur. Allah Ta'ala sebut, afaman kana mu'minan kaman kana fasiq. Adakah sama orang yang beriman dengan orang fasik? Allah jawab, la yastaun, tak sama. Itu pasal orang yang beriman, hati mereka tuan-tuan, Allah Ta'ala campakkan di dalam hati orang beriman ni ketenangan. Wallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Allah campakkan di dalam hati orang beriman ni, hatinya tenang. Tenang. Tuan-tuan, bagi mereka yang beriman. Tuan-tuan tengok apa yang saya sebut ni. Tuan-tuan pandang yang muka Jawa ni je, tak ada apa pun, bercakap je. Hati tuan-tuan saya tengok tenang. Sebab apa? Allah dah campakkan ke dalam hati orang beriman tadi ketenangan. Yakinlah tuan-tuan. Ada? Itu pasal kata pengarang kitab kita ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Yang seterusnya apa katanya? Banyak bekal orang itu, dia kata, maka lebih baiklah yakni tempatnya di akhirat. Banyak bekal orang yang tadi orang bawa tadi ke akhirat, maka lebih baik tempatnya di akhirat. Macam di dunia lah tuan-tuan, orang kaya sama orang miskin. Orang kaya sama orang miskin. Orang kaya ni tuan-tuan, kereta besar-besar, motor besar-besar, semua cukup, rumah besar, semua ada. Orang miskin ni tengok tuan-tuan, jangankan naik kereta besar yang dia naik, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dia teringin saja, terliur saja. Tak boleh sama. Seperti mana bekalan dia tadi. Kalau banyak dia usaha jadi kaya, banyaklah harta dia. Akhirat macam tu. Apa yang banyak kita usahakan di dunia ni tuan-tuan, banyak kita bawa di negeri akhirat. Kalau sikit kita usahakan di dunia ni, sikitlah kita bawa bekalan kita. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, banyak sedikit bekalan orang itu, atau ada tidak ada bekalan orang itu, maka dia kata, terimalah balasan setimpal yang telah dijanjikan Allah Ta'ala kepada orang-orang yang sedemikian. Apa yang Allah Ta'ala sebutkan? La yukallifullahu nafsan ila us'aha laha ma kasabat
wa 'alaiha maktasabat. Tuan-tuan, Allah sebut Allah tidak memberati kamu, tidak membebankan kamu. Apa yang kamu nak usahakan di dunia ni, Allah tak memberati, kamu buatlah. Allah tak melarang, Allah tak membebankan. Dan sama ada kamu nak buat jahat, kamu buat jahat, jahat balasannya. Sama ada kamu nak buat baik, buat baik, baik ganjarannya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, Allah tidak memberati sesuatu apapun yang kamu nak kerjakan. Allah tidak memberati, namun diperintahkan untuk kita membawa bekalan ke sana. Masalahnya apa bekalan kita? Apa bekalan kita? Kita tengok tuan-tuan, orang-orang yang di sekeliling kita semua yang sudah tidak ada, cemburu kita sebab akhir mereka, tuan-tuan, sampai akhir hayat mereka kita tengok masih di surau dan di masjid. Kita belum tahu lagi, kita tak tahu lagi. Kita tengok sahabat-sahabat, kawan-kawan kita, imam-imam kita duduk, memang kehidupan dia sampai akhir hayat dia di surau kita, yang kita tak tahu lagi. Kata pengarang kitab, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, jadi kesimpulannya tuan-tuan, seperti mana yang saya ucapkan awal-awal tadi, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, tuan-tuan, saya mengajak kepada tuan-tuan untuk kita menjalankan puasa sunat di bulan Syawal. Itu mukadimah yang saya mulakan tadi, tuan-tuan. Jadi jangan sampai tinggal. Kalau tinggal, tuan-tuan, golongan orang yang rugi, tak dapat ganjaran pahala setahun. Tuan-tuan, insya-Allah boleh, tuan-tuan ya? Boleh mula ya? Alah, sunat je ustaz. Tuan-tuan nak buat macam mana? Ada ikut kata Ustaz Tunggul, Ustaz Tunggul Wahidin, ada ngajar sini tak? Mana pernah tinggal dia puasa-puasa sunat, lagilah puasa 6. Tuan-tuan, kita ikut tuan-tuan guru-guru yang macam ni, tuan-tuan. Boleh, insya-Allah berhenti setakat tu. Kalau tak mati, kita sambung bulan depan. Tuan-tuan, iklan sikit. Tuan-tuan, hari Rabu ni pukul 2 pagi malam tu, hari Rabu malam Khamis, pukul 2 pagi saya akan terbang bawa jemaah, tuan-tuan. Saya bawa jemaah DIY ya. Saya bawa sendiri, tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan nak buat badal umrah, bolehlah, saya sendiri yang badalkan. Saya kutip RM500 je badal umrah. Ada, tuan-tuan, boleh saya badalkan sendiri. Bila saya sampai di Tanaim ataupun di Jiranah, saya mikot, saya akan telefon tuan-tuan. Saya ni hari ni saya buat badal umrah buat ibu tuan, nama sekian-sekian-sekian, saya bermikot di Tanaim contohnya. Dan hari ni untuk badal umrah arwah sekian-sekian-sekian, saya sendiri yang akan buat. Tuan-tuan, nak buat badal umrah, badal haji pun ada 2 lagi kosong. Ya, ada 2 lagi kosong. Dan yang seterusnya, tuan-tuan, biasa saya ada bawa tabung tu sekarang tengah giat membangun bangunan masjid ya. Masjid di warga, yakni pondok warga Mas. Dan tabung tu mahal dah sekali. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Baik, yang seterusnya kat dalam kereta saya ada ubat gigi produk Muslim, boleh dapatkan kat dalam kereta saya. InsyaAllah, tuan-tuan, berhenti setakat tu. Aku lu qouli hadza astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami menadah tangan kepadamu ya Allah. Pandanglah ya Allah wajah-wajah kami ini ya Allah dengan pandangan belas kasih-Mu ya Allah, dengan pandangan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah, dosa yang kami sengaja maupun tidak, yang besar maupun yang kecil,
yang terang-terang maupun sembunyi ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Kasihani mereka seperti mana mereka kasih kepada kami ketika kecil sehingga dewasa kini. Sekiranya mereka masih bersama dengan kami ya Allah, berilah kesehatan hakiki ya Allah untuk mereka mudah beribadat mentaati perintah-Mu ya Allah. Sekiranya mereka sudah meninggalkan kami ya Allah, jadikanlah kuburnya daripada taman-taman surga-Mu ya Allah. Jangan Kau jadikan kuburnya daripada lubang api neraka-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa isteri-isteri kami, anak-anak kami, suami kami, adik-beradik kami, kaum muslimin dan muslimat yang masih hidup maupun yang sudah meninggalkan kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, Kau berilah keadilan kepada saudara kami umat Islam, khususnya di Palestin, Gaza. Ya Allah, Kau berilah pertolongan kepada mereka ya Allah. Kaulah yang Maha menolong ya Allah. Kaulah yang memberi pertolongan ya Allah. Tolong dan bantu mereka ya Allah, untuk ya Allah menentang musuh-musuh-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami dan anak-anak kami anak yang saleh dan salihah. Jadikan zuriat keturunan kami zuriat yang sentiasa mendirikan sembahyang ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Qimus shalah. Takbir. Allahu akbar.